Malaysia melangkah gagah menjuar ekonomi bernilai tinggi di tengah persaingan global yang semakin sengit. Kita terus mengutamakan pelaburan strategik ber berpertumbuhan tinggi seperti semikonduktor, peralatan tenaga dan digital. Kerajaan memperkenalkan status ASEAN Business Entity yang diselaras uh, suraian jasa security, insentif diberikan kepada ASEAN Business Entity syarikat senaraian awam dan pertengahan dengan pasaran meluas di ASEAN. Mana syarikat yang menjangkau dan memiliki kepentingan seluruh ASEAN. Skim insentif pejabat keluarga tunggal yang diwartakan untuk zon kewangan khas Four City menempa kejayaan besar. Enam pejabat keluarga diluluskan dengan AUM hampir 400 juta ringgit dalam tempoh kurang setahun dan berada di landasan tepat mencapai 2 bilion ringgit AUM pada tahun pada hujung 2026. Investor Pass diterajui oleh Maida menyediakan kemudahan multiple entry visa sehingga 12 bulan kepada pelabur asing. Resident Pass Talent Fact Fast Track Talent Fast Track diteruskan untuk memastikan bakat yang dibawa masuk diuruskan dengan pantas termasuk pengecualian syarat pas penggajian 3 tahun. Selaras dengan plan induk perindustrian baru. NIMP, Dana Pelaburan Bersama Strategik, Dana Pembangunan Industri NIMP, Dana Pinjaman Mudah Strategi Semikonduktor Nasional NSS dan Dana Pelaburan Khazanah dan Kumpulan Wang Persaraan KUAP disediakan berjumlah 1.3 bilion ringgit. JLIC melalui GAP meningkatkan pelaburan dalam negara kepada 30 bilion ringgit ketimbang 25 bilion ringgit. Dana pemacu kuap 1.2 bilion ringgit akan membuat pelaburan bersama dengan pengurus dana swasta bagi membiayai syarikat atau pasaran sedang berkembang. Program syarikat Mitia Khazanah 250 juta ringgit membina keupayaan syarikat peringkat pertengahan. Startups menyumbang 1 bilion ringgit ke DNK dan menjana 82 ribu peluang pekerjaan. Justru dana perintis kuap dan jelawang kapital khazanah ditingkatkan kepada 750 juta ringgit. Startup semikonduktor sering berdepan halangan kemasukan susulan kos prototipe yang mahal. Malaysia melalui MTDC akan meluncurkan Semicon Start dengan kerjasama Incubator Global. Sejak diperkenalkan, MyCIF menarik lebih 6 bilion ringgit model modal ECF dan P2P di dalam PMKS. Tahun 2026 pembiayaan My CIF diunjur 150 juta ringgit untuk menyokong PMKS ke, agar berkembang ke peringkat rantau dan global. MAHB diperkasa membuka ruang pelaburan lebih besar memperkukuh kecekapan untuk lapangan terbang negara. Pembesaran lapangan terbang Sultan Azlan Shah Perak telah siap dan dalam proses pembesaran lapangan terbang Sultan Ismail Petra Kelantan. 2.3 bilion ringgit dilaporkan bagi pembangunan lapangan terbang di Pulau Pinang, Kota Kinabalu, Tawau dan Miri yang dijangka siap 2028. Projek Inter Terminal Transfer antara KLIA Terminal 1 dan Terminal 2 bakal dilaksanakan bagi meningkatkan ketersambungan penumpang sebagai satu lapangan terbang antarabangsa yang menyeluruh. Kerajaan Selangor bersama MHB akan membangunkan Selangor Aeropark SAP di Sepang sebagai hub logistik dan kargo serantau. Bagi meneroka potensi nadir bumi sebagai sumber baru kepada negara, kerajaan akan menumpukan usaha membangunkan aktiviti hiliran termasuk melalui usaha sama antarabangsa yang diterajui khazanah.